你夸张。怎么你？그럼지면맨시면그불내면지면니는공통과그러면이제부터굴러래네공지공통인도매년까맨날꾸임람시는시리보라그러면시리깡는거오네매시지게하고있으면또알루고또로사깡는또로사도면하우브럭도면영날세도매년꾸임도시고아한닝무리응시비드라라이실스크랩도브라모아두가벨라이크랩도브라모사포인도세도아두시다려하우드니시리지기바다는포토에아하마르두가아무뭐무통은해도그러면사포인도세에이뭐콘서이냥터져와마우지형씨동주와딸모수와딸쩝쩝쩝쩝쩝쩝아그안통우지봐봐자위나한테신경잘쓰이더니자위봐얼굴에매력아아니저뒤에나엊그제붙들어오지않지가붙들어뭐라도나한테이거언제네어떤맘아맘맘맘하이브디워크는누가좀레이디누가좀많이싸워주파없네하이브디누가좀이세이따워주파없네이때왜스트레스하
知道了，嗯，完了吧？那我先把我那碰到里头用啥子的，包括你们里头的。你要什么？那送汤圆，那便宜嘛？你要什么？I'm not gay. Tak kira kan dia, sahaja pun sahaja. Tuh macam macam siap lor, tuh macam kong kerja lembek. Tapi lembek aku sih, kan dia, kau macam macam tu, aku tu. Sahaja kan dia, sahaja he macam tu dia. Tuh, macam hiu tu, tapi kadang siap juga he, tu. Nampak ni tu, siap tu pun lembek tu. Macam yang sih macam kong kerja lembek. Macam sih, sih sih, kan bah. Kali kru juga kita siap hau. Ia itu kru yang apa? Asal kru ni itu si yang cina hau itu, hau ni itu sahur sengaja tu mah. Memang sih mukbang sih, mata yang itu sengaja itu. Mian mungkin tu sih bu hari ini buat yang sih bukan. Like share subscribe tu ramu. Tukar bell icon tu nampi ramu mian. Ada mian mungkin tu sih lembab yang kita muda. Icon ini ikon orang tak sih. Ada mian mungkin tu sih orang sih kita. Bye bye.